kira ka. Takut pula. Tadi nak jadi fireman. Ha. Fireman, kan panggil firefighter. Ah. Adik jadi firefighter. Ha ni nak pakai ni. Ni pakai. Ha. Lili pakai. Ha Lili pakai. Ini bersih. Bersih lagi belum nak ambil orang berdarah pun saya tak bagi budak-budak pakai takut. Oh. Ha? Ni mau try jelah. Masuk. Ha. Ayunya pun tolong pakai kan. Adik, you want pakai? Tak apalah. Ayah nak ambil gambar je. Angkat tengok ayah. Wah, jadi firefighter. Adik, you want? Nah, adik pakai. Kalau pagi ke ibu kiamat, ada pakai ibu. Dah macam winter kot dah. Second version. Funny lah adik tu. Eh, eh, slow down, slow down. Jadi api ni, dia dah memang boleh dikatakan. Kalau saya... Ah, naik, naik. Oh, naik, naik. Okey. Patik korang yang pakai baju ni. Okey. Okey. Macam ni macam okey je. Macam okey je? Boleh jadi firefighter ke? Boleh tapi... Tapi tali duduk banyak bunyi lah. Dia suka naik ke sini sebab macam best sangat tengok. Dah, boleh turun ke? Ayah turun dulu lah. Ayah yang panas ni. Ya, digang. Ayah. Ayah nak ambil video adik. Okey. Okey ke? Adik okey? Ini kuat sangat. Adik takut ke? Jadi firefighter ke? Ya, kita nak firefighter. Takut. Ayah balik dulu eh. Ya, aku nak balik. Nak balik pula? Baby, get it.